Dua wanita bekas pengasuh di sebuah taska dekat Besut tidak mengaku salah atas pendakwaan mendera seorang kanak-kanak perempuan 5 September lalu. Tertuduh Wan Zahrawan Mahmud, 50 tahun dan Nuraihan Roslan, 26 tahun meminta untuk dibicarakan di hadapan Hakim Ahmad Fadil Mahmud. Kedua-duanya yang didakwa bersama-sama menganiayai kanak-kanak berusia setahun hingga mengalami kecederaan fizikal di bahagian lengan kanan. Perbuatan dilakukan di sebuah taska Kampung Raja Besut jam 9.45 pagi 5 September lalu. Bagi kesalahan itu, kes didakwa di bawah Akta Kanak-kanak 2001 yang boleh dihukum sekali Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Mahkamah mengarahkan kedua-duanya diikat jamin RM8,000 setiap seorang. Sebutan semula kes dijadualkan 8 Oktober. Kes menjadi tular dan mendapat perhatian awam selepas satu video klip berdurasi 25 saat tersebar di media sosial. Rakaman memaparkan seorang kanak-kanak perempuan menangis setelah ditarik dengan kasar dari arah belakang sehingga jatuh terlentang.